Baik, malam ni hadis yang ke-46 dan kita masih membincangkan tentang kelebihan istighfar. Kelebihan istighfar. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Ali radhiyallahu anhu, ala u'allimuka kalimatin idza qultahunna ghufira laka ala annahu maghfurun lak. Qul لا إله إلا الله العلي العظيم لا إله إلا هو الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Ali, wahai Ali radhiyallahu anhu, aku ingin ajar kepada kamu beberapa kalimat yang jika kamu ucapkannya, nescaya Allah akan mengampunkan dosa kamu. Yaitu ucapkanlah, La ilaha illallahul aliyul azim. La ilaha illa huwal halimul kerim. Subhanallahi rabbil arshil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ha, tuan-tuan yang bawa buku, alhamdulillah ada reference dia. Tuan-tuan yang berhajat untuk menghafaz, saya yakin yang tak bawa buku, yang tak bawa pen, memang plan duduk tu mana apai dah. InsyaAllah saya akan baca slow-slow supaya tuan-tuan insyaAllah boleh apai. Nah, saya semak ni yang duk tengok live, yang duk tengok dalam rakaman apa sebagainya, boleh insyaAllah kita sama-sama nanti beramal. Nah, saya semak apa dia bentuk ataupun kalimat istighfar ni. La ilaha illallah al-aliyyul azim. Ulang. La ilaha illallahul aliyyul azim. Kemudian yang kedua, la ilaha illa huwal halimul karim. Ulang. La ilaha illa huwal halimul karim. Yang ketiga, subhanallahi rabbil arshil azim. Subhanallah rabbil arshil azim. Kemudian yang keempat, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Empat dia punya ayat dia. Yang pertama, ulang balik. La ilaha illallah al-aliyyul azim. Kemudian yang kedua, la ilaha illa hu al-halimul karim. La ilaha illa hu al-halimul karim. Yang ketiga, subhanallahi rabbil arshil azim. Subhanallahi rabbil arshil azim. Dan yang keempat, alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, kita baca sama-sama. La ilaha illallahul aliyyul azim. لا إله إلا هو الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, maksud dia apa? La ilaha illahul aliyyul azim. Tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah yang maha tinggi lagi maha agung. La ilaha illa huwal halimul karim. Tiada Tuhan melainkan Allah yang maha penyantun lagi maha mulia ataupun maha pemurah. Subhanallahi rabbil arshil azim. Maha suci Allah, Tuhan yang memiliki arasy yang agung. Kemudian, alhamdulillah rabbil alamin. Segala pujian bagi Allah, Tuhan semesta alam. Hadis riwayat Imam Ahmad daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, tercatat dalam kitab Imam Ahmad, Imam At-Tirmizi, Sahih Ibnu Hibban
status hadisnya hadis hasan. Hadis ini cerita kepada salah satu daripada bentuk lafaz istighfar yang diajak oleh Nabi SAW. Lafaz istighfar ni banyak. Antaranya astaghfirullahal azim sahaja. Lagi astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Dia juga. Lagi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah. Lagi Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Tu istighfar apa tu? Sayyidul istighfar. Banyak lafaz istighfar. Lagi astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Semua ni semua lafaz-lafaz istighfar. Dan salah satu daripada lafaz istighfar yang Nabi SAW ajak kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, iaitulah lafaz ini. Apa dia? La ilaha illallahul aliyyul azim, la ilaha illa huwal halimul karim, subhanallah subhanallahil rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kata Nabi SAW, wahai Ali, mau tak aku ajak dekat kamu beberapa kalimat yang jika kamu ucapkan, niscaya Allah akan mengampunkan dosa-dosa kamu. Jadi tuan-tuan, salli ala sayyidina Muhammad, bila Allah bagi dekat kita ilmu, maksud Allah suruh kita beramal. Tuan-tuan, boleh mai malam ni, ini salli ala sayyidina Muhammad merupakan pilihan dan ketentuan daripada Allah. Tuan-tuan, malam ni tuan-tuan boleh pergi merata tempat, dan banyak tempat ada lafaz, ada kuliah-kuliah yang disediakan dekat kita. Bukan dekat masjid ni saja. Salli ala sayyidina Muhammad, Masjid Paya Keladi pun ada kuliah salli ala sayyidina Muhammad. Tak tahulah, agak-agak lah kan. Surau nu salli ala sayyidina Muhammad nu. Surau sini. Banyak nama surau, sekali silap sebut lagi orang marah pula. Berapa banyak surau yang duduk kat sini ni, masing-masing ada kuliah masing-masing. Dan tuan-tuan, Allah pilih untuk mai dekat sini. Tuan-tuan ingat, ni bukan pilihan kita semata-mata. Tak, memang saya nak mai sini Ustaz, saya plan nak mai. Kalau bukan dengan izin Allah, tuan-tuan tak boleh sampai kat sini malam ni. Tidak. Benda taufik. Allah permudahkan, Allah bagi kenderaan, Allah bagi kesihatan, Allah bagi kelapangan. Akhirnya tuan-tuan boleh sampai dekat sini. Dan tuan-tuan boleh sampai dekat sini, tuan-tuan subhanallah, Allah ada sesuatu yang tuan-tuan nak, yang Allah nak bagi dekat kita, yang nama dia ilmu. Mungkin ada dalam keadaan kita tuan-tuan sekalian, dulu-dulu kita pernah melakukan kesilapan. Waktu bangkit satu malam dalam hati dua hajat apa? Ya Allah, kalaulah Allah boleh ampun dosa aku. Pernah sekali-sekali duduk saja-saja teringat benda maksiat kita buat. Ish, ya Allah, macam manalah kalau Allah kira dosa-dosa aku buat dulu ni. Ish, apalah agaknya amalan yang aku boleh buat yang boleh mengampunkan dosa aku. Dengan Allah nak ampun dosa kita tu, Allah gerakkan hati kita. Allah bagi kelapangan, tuan-tuan boleh mai sampai dekat sini malam ni. Allah nak bagi satu lafaz, salli ala sayyidina Muhammad, istighfar, yang lafaz itu akan mengampunkan dosa yang tuan-tuan duk hajat nak padam tu. Tuan-tuan faham tak ni? Mungkin itu jalan dia Allah nak bagi dekat kita. Tapi malangnya tuan-tuan, bila balik-balik, subhanallah, dia tak jadi amalan.